Ucapan yang kami boleh sampaikan mengasihlah, terutama pada Riwan Osman, Ketua Badan Polis Kampung yang selalu datang, Tuan Presiden selalu datang bantu kami. Dan saya harapkan hubungan antara pihak sekolah dengan komuniti, terutamanya polis dan juga orang awam, sentiasa terjalin dengan mesra dalam konteks kita membangunkan bangsa Malaysia jadi sebuah bangsa yang berjaya. Maka kerjasama itu perlu, dan kami di sekolah amat memerlukan sokongan dan kerjasama daripada pihak komuniti seperti polis ini bagi membantu kami mendidik anak-anak dalam proses membangun menjadi modal insan, menjadi warga negara yang amat berguna kepada bangsa kita, negara dan bangsa kita pada masa hadapan. Jadi dengan ucapan terima kasih sekali lagi kepada pihak para polis Johor Bahru Utara, kepada Tuan Superintendent Bank lain, rakan-rakan polis yang lain, rakan-rakan komuniti, terima kasih saya ucapkan kerana sudi datang ke sekolah sekali. Sekian daripada saya, wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.